Apa, mau cari tikus-tikus? Lari-lari, Kak. Cari, Kakak. Kenapa itu kakinya, Kakak? Kenapa kakimu, Kak? Kenapa kakinya, Kakak, tertengkak tuh? Kenapa kakinya itu sih, Kakak? Kakak, janganlah ke sana, kau. Kemana? Ada tikus-tikus di sana kau. Tikus-tikus, ada tikus-tikus. Cari di sana tikus. Tikus. Di sana kau. Dari sini mama lempar. Ayo. 1, 2, 3. Gaya. So cute. You're so cute now. 1, 2, 3. You. 1, 2, 3. We guy. Gaya dah kau ya. 1, 2, 3. Woo, gaya dah kau itu ya. 1, 2, 3. Gaya. Bisa lompat tinggi. Cari dulu si kakak tu. Cari dulu kakak. Sana kau. Cari kakak dulu. Cari dulu kakak. Gaya lompat tinggi dah kau itu. Gaya-gaya. Ini permainan yang mengasyikkan. Ini juga. Iya kan? Ini juga. Oke. Bisa gaya dah kau ya. Ke sana. Ke sana kau. Kemana kau? Ke sana. 1, 2, 3. Uyuh. 1, 2, 3. Wui, gaya. Gaya dah kata. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hup, wih, dapatkah? 1, 2, 3. Yuuu. Gaya dah. Gaya. 1, 2, 3. Di atas. 1, 2, 3. Yuuu. Good. Yoi. 1, 2, 3. Win. He's surfing. 1, 2, 3. Cari. 1, 2, 3. Wih. 1, 2, 3. Kayak kak cari apa di situ? 1, 2, 3. One, two, three. Bin. Gaya dah kau ya. Mana lagi? Cari lagi. Apakah ada tikus kak? Ada tikus, ada semut kak. Pakai ini. Kita cari. Apa ini? Pakai ini ya. 1, 2, 3. Super dah kau ya. 1, 2, 3. Uhuh. 1, 2, 3. Yuuu. Bisa nangkap dah kau ya. 1, 2, 3. Yuuu. 1, 2, 3. Shupu. Jago dah kau ya. Jangan jauh-jauh putih. 1, 2, 3. Yuuu. Ada lagi? Yang mana lagi? Kita ini aja sudah bikin happy kita ya nak. Apa lagi? Bisa kau tangkap? 1, 2, 3. Yuuu. Kecil gitu. 1, 2, 3. Yuuu. 1, 2, 3. Shoo! Lompat dong. 1, 2, 3. Jauh. Ada. 1, 2, 3. Cari. 1, 2, 3. Hupu. 1, 2, 3. Yup. 1, 2, 3. Ya. Gaya dah itu. Giginya nyamuk mama. 1, 2, 3.
¡Shu! Itu mati kecil itu. 1 2 3. 1 2 3. ¡Shu! Jago kau ya. 1 2 3. ¡Yuhu! 1 2 3. ¡Woohoo! 1 2 3. ¡Yuhu! Udah, yuk jalan-jalan. Jalan-jalan di sana yuk. Lari, lari, lari. Pergi. Pergi. Kakak. Seperti roket dia itu. Seperti roket. Pohon asam. Ada sukun. Ini namanya pohon sukun. Pohon sukun, banyak buahnya. Buahnya banyak sekali. Namanya pohon sukun. Namanya pohon sukun. Itu juga pohon sukun. Jangan ke sana itu, curam. Ini namanya pohon sukun. Ih. Namanya pohon sukun. Buahnya banyak sekali. Banyak duri, Kak. Kamu kalau jalan di sini banyak duri kalau nggak pakai sandal. Jangan ke situ. Awas duri-duri, Kak. Banyak duri-duri, Kak. Cari apa kok, Kak? Mau ngengek dia. Kok sakit perut kok, Kak? Itu seluruh Nusantara dijelajahin sama dia. Kakinya panjang. Hah? Orang baru jelajahin sekitaran. I love you. Nyemon. Dia menjelajah ke seluruh Nusantara. Cari tikus kau, Nyemon. Ayo jalan di sana. Ayo. Minum dulu, minum. Minumnya di atas. Minum di atas. Ayo minum di atas yuk. Ayo minum. Ayo. Minumnya di atas. Ayo terus.
Di sini minumnya. Hei. Jalan ke jalan, motor. Nah, sini minum. Jangan. Sini. Pergi. Jangan ke jalan nak. Panggil si Putih tu. Si Putih mah ke jalan aja dia resek. Panggil Putihnya. Panggil. Jangan. Jangan ke jalan eh. Mana? Minum. Minum. Hello, I love you, handsome boy. I love you, Nyimia. I love you, Mama. I love you, Mama. Handsome boy. Jalan ke jalan. Apa? Minum dulu kau. Astaga kamu. Ihan senyum. Ihan senyum. Iya. Mataharinya kemarin lewat sana. Lapi nyemo. Nyamuk nak. Apa? Happy? Apa? Siapa kau gonggong? Hah? Jangan kau gonggongin orang. Hah? Rumah orang kan itu. Tapi mama. Handsome boy, handsome lemon. Hai Putih. You handsome Putih? You too handsome, ah. You too handsome boy. Handsome boy, boy. Boy, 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 boy. Hello, my boy. Hello, my boy. Jangan ke jalan. Minum dulu kau. Ada semut. Lagi semut hidungnya. Jangan. Jangan gonggong. Jangan gonggong dimarahin orang kita nanti. Diam. Diam. Kakak. Si kakak gonggong aja gitu. Jalannya orang ini.